Apa pula makhluk? Benda kena jadi. Tiap-tiap benda kena jadi, dalam bahasa Arab dia panggil makhlukum. Awi timole. Lama telajak gitu. Orang tak reti sini ni, tak reti kaedah ni, apa ridah buat orang ni. Tak ada sekuatu pada makhluk. Apa makhluk? Benda kena jadi. Tiap-tiap benda kena jadi makhluk. Kalau itu makhluk, benda hak Tuhan buat. Kalau ada makhluk, ada khalik, iaitu Allah. Kalau itu makhluk, dalam kaedah ulama mutakallim ini, ulama wak hurai wirekah nak kita mudah faham. Kalau orang tanya kita, berapa nama makhluk hak Tuhan buat? Ulama dalam bab mutakallim ini, dia wui mudah pada kita. Kalau orang tanya kata, makhluk Tuhan ni berapa nama? Dia bagi dua nama. Satu makhluk Tuhan nama jirin, yang kedua makhluk Tuhan nama Arab. Tak lebih tak kurang. Dua ni je. Benda kena jadi tak lepas daripada dua perkara ni. Kita pergi mengaji dalam kitab Arab dia kata, al-alam imma al-ajram wa imma al-a'rab. Kalau kata Allah pun tak lepas dua ni, wa imma jirin wa imma arab. Kalau kata makhluk pun tak lepas dua ni, wa imma jirin wa imma arab. Garang jirin masai arab, saka jirin mani arab, lada jirin, pedah arab, timung jirin mani arab. Bacalah sebanyak-banyak mana ulama wa'i kaedah warnanya. Kalau jirin dengan Arab, dia tak lepas pada gerak dan dia tak lepas pada atas bawah, tak lepas pada kecil dan besar, tak lepas pada tepat dan berjihad. Ni kaedah makhluk dan kaedah Arab jirin. Kaedah Allah bukan jirin, bukan arak. Abi Allah tidak berjihad. Dan Allah tidak bertepat. Ayat Quran mari ni, hadis mari ni, tak leh buat nah. Ayat hok tak reti makna, hadis hok tak reti makna. Hanya amiruha kama jaa. Itu ahli sunnah wal jamaah. Kalau hok pakai zawarul hadis, zawarul Quran, bukan ahli sunnah wal jamaah. Lepas tu, siapa dia? Kios dia tu. Kalau ahli sunnah wal jamaah, ayat Al-Quran yang tu baik dua, ada akam, ada mutasabihah. Ayat akam lah, boleh buat dalil dalam akidah. Ayat mutasabihah, tak boleh buat dalil dalam akidah. Dia panggil, dalalatul zonniyah, dia panggil. Makna dia tu, di banyak makna, atau makna dia tak langsung. Nah, itu dalam akidah dia nak juga. Ingat molek tu. Habis itu